Pacheco guys. Dorang kila dorang pelahan ini. Nama Corinthians. Pacheco Manado, Pacheco Besi. Musuh dari Manado. Pacheco guys. Dorang kila dorang pelahan ini. Apa lego ponton sama lagi warna biru lagi. Pacheco guys, ah, orang mau buang lagi ini dekat nih, buang sembarangan nih, anda lihat orang pelahan. Nama Corinthians, Pacheco Manado, Pacheco Besi, so nyanda ada pecet sukaratan, sukarat tapi Pacheco. Jungle.